Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Zahira Muhammad Razi dalam Ringkas 4 Petang. Had maksimum jemaah untuk solat Jumaat, solat fardu dan solat jenazah di masjid serta surau di Perak dinaikkan kepada 120 orang berbanding 40 orang sebelum ini, yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak, Datuk Seri Muhammad Anwar Zaini berkata, perkara itu telah diperkenan Sultan Perak, Sultan Nazrin Shah. Bagi kawasan dikenakan PKP diperketatkan, PKPD, semua aktiviti agama termasuk solat Jumaat dan solat jemaah tidak dibenarkan. Manakala Masjid Sultan Idris Shah, Masjid Sultan Azlan Shah Ipoh serta Masjid Ubudiah Kuala Kangsar dan masjid utama di setiap daerah dibenarkan menerima had maksimum 250 jemaah. 1,500 gadget akan diberikan kepada calon peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM 2021 dan 2022 daripada keluarga B40 di Johor. Ia dijangka diedarkan pertengahan Mac ini. Exco Pendidikan, Penerangan, Warisan dan Kebudayaan Mazlan Bujang menjelaskan pihaknya mengikat kontrak selama 2 tahun dengan syarikat telekomunikasi membabitkan kos keseluruhan lebih sejuta ringgit. Langkah itu bertujuan membantu pembelajaran golongan sasar sepanjang tempoh pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. UPSI melancarkan laman sesawang sistem pengurusan maklumat alumni AIMS. Pengkalan data menghubungkan pusat alumni dengan bekas pelajar. Demikian dimaklumkan Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Pelajar UPSI, Profesor Datuk Dr. Mat Amin Mat Taf. Inisiatif itu dilaksanakan pusat alumni Jabatan Hal Ehwal Pelajar dan alumni UPSI yang membangunkan pengkalan data bekas pelajar dikenali alumni anak kandung Suluh Budiman. Seorang bapa didakwa di Mahkamah Session Butterworth, Pulau Pinang hari ini terhadap pertuduhan melakukan gangguan seksual fizikal terhadap anak kandungnya berusia 7 tahun. Nur Azwan Azmi, 44 tahun, mengaku tidak bersalah atas pertuduhan yang dibacakan di hadapan Hakim Nur Hayati Muhammad Yunus. Tertuduh yang juga seorang duda dan tidak mempunyai pekerjaan tetap didakwa melakukan kesalahan berkenaan dalam sebuah rumah di Lorong Cempa, Telaga Air pada 15 November 2020 hingga 20 Januari lalu. 24 orang maut dalam kejadian banjir di sebuah kilang tekstil di Tangiers, Maghribi. Menurut laporan media tempatan, berlaku kebocoran di bangunan yang menyebabkan air banjir menenggelamkan kilang dan beberapa pekerja terperangkap. Pihak berkuasa tempatan, Keselamatan dan Perkhidmatan Pertahanan berjaya menyelamatkan 10 mangsa. Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Khair Khalid dari Pusat Berita RTM. Terus patuhi SOP dan amalkan langkah pencegahan COVID-19. Assalamualaikum dan salam sejahtera.